اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi لي li sadri Wa yassir li amri Wa ahlul عليكم min lisani yafqahu qawli Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Aude muslimin muslimat yang dikasihi Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah kita masih lagi dikurniakan Nikmat umur yang panjang masih dikurniakan kesempatan dan peluang untuk bertemu dengan bulan Ramadan. Irsyad hukum pada keluarnya kali ini, insya Allah kita akan membincangkan satu tajuk yang sangat bermanfaat untuk kita ketahui dalam sama-sama kita meningkatkan lagi amal ibadat di bulan Ramadan ini, iaitu mengenai menyediakan makanan untuk orang yang berbuka puasa. Bulan Ramadan merupakan sebaik-baik bulan yang dipenuhi dengan banyak keberkatan dan keistimewaan yang tidak ada pada bulan-bulan yang lain. Bulan Ramadan membuka peluang yang seluas-luasnya untuk kita meraih pahala kerana semua amalan yang dilakukan pada bulan ini akan dilipat gandakan pahalanya. Dan salah satu amalan tersebut ialah menyediakan makanan untuk orang berbuka puasa. Amalan ini merupakan satu amalan mulia yang dianjurkan oleh syarak dan mempunyai kelebihan yang tersendiri. Para ulama bersepakat bahawa menjemput orang yang berpuasa dengan tujuan memberinya makan untuk dia berbuka hukumnya adalah sunat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan amalan demikian melalui hadis baginda yang diriwayatkan daripada Zaid bin Khalid Al-Juhani radhiyallahu anhu. Baginda bersabda: Man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihim min ghairi ayy kunsa min ujurihim syai'. Maksudnya, sesiapa memberi makan orang yang berpuasa untuk dia berbuka, nescaya baginya pahala seperti pahala puasa mereka tanpa mengurangi sedikit pun daripada pahala-pahala mereka. Hadis riwayat At-Tirmidhi dan Ibnu Majah. Hadis tersebut menjelaskan bahawa ganjaran pahala bagi orang yang menyediakan makanan untuk orang berbuka puasa itu adalah sama seperti pahala puasa orang yang diberinya makan. Sekalipun pahala puasa orang yang berbuka itu rosak atau berkurang. Namun pahala yang diperolehi oleh orang yang menyediakan makanan tersebut tetap tidak berkurang. Bahkan menurut ulama, dia tetap dikurniakan dengan pahala yang sempurna seperti pahala puasa orang yang tidak rosak pahalanya. Sesuai dengan keluasan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ada muslimin muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Mengenai dengan keadaan atau status orang yang berbuka puasa yang disediakan makanan untuknya itu tidak mengira sama ada dia dari kalangan orang kaya ataupun miskin. Ganjaran pahala menyediakan makan kepada mereka itu tetap diperolehi. Apa yang penting bagi mendapatkan ganjaran tersebut hidangan berbuka itu hendaklah bersumber daripada pendapatan yang halal. Dan menurut Imam Ibnu Hajar al-Haythami rahimahullah, amalan yang paling sempurna ialah dengan menyediakan hidangan berbuka yang boleh mengenyangkan orang yang diberi makan. Sekiranya tidak mampu menyediakan hidangan yang mengenyangkan, maka memadai menyediakan hidangan itu, walaupun hanya dengan memberi sebiji kurma atau seteguk air atau susu atau yang seumpamanya. Selain mendapat ganjaran pahala, kelebihan lain yang diperolehi oleh orang yang menyediakan makanan untuk orang yang berbuka puasa ialah para malaikat mendoakan keberkatan, kebajikan dan pengampunan bagi orang yang menyediakan makanan untuk orang berbuka puasa. Sebagaimana yang disebut dalam sebuah hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ketika Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu memberikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam roti dan minyak untuk baginda berbuka. Setelah selesai memakannya, baginda lalu berdoa dengan doa berikut. Aftar 'indakumus sha'imun wa akala ta'amakumul abrar wa sallat 'alaikumul al malaika. Maksudnya orang-orang yang berpuasa telah berbuka di tempat kamu dan orang-orang yang baik bertakwa dan mentaati Allah telah makan makanan kamu dan para malaikat telah berdoa ke atas kamu dengan keberkatan, kebajikan dan pengampunan. Hadis riwayat Abu Daud. Di samping itu, keistimewaan amalan menyediakan makanan untuk orang berbuka puasa ini, ia membantu mengukuhkan ikatan ukhwah, silaturahim dan kasih sayang sesama Islam Tanpa mengira keturunan, pangkat dan kedudukan, ia menghidupkan budaya tolong-menolong bersama orang Islam dan membantu meringankan beban dan memenuhi keperluan saudara seugama, terutama sekali golongan yang kurang bernasib baik, seperti golongan fakir miskin. Ada Muslimin Muslimat yang dikasihi Allah Taala. Selain memperolehi keistimewaan yang telah saya sebutkan tadi, dengan melaksanakan amalan yang uh, menyediakan makanan untuk orang berbuka puasa ini, satu tuntutan lain, uh, satu tuntutan sunat lain yang juga dianjurkan untuk dilakukan pada bulan Ramadhan secara tidak langsung akan turut terpenuhi, yaitu memperbanyakkan bersedekah dan bermurah hati terhadap anak isteri, keluarga, sanak saudara, jiran tetangga dan yang lainnya. Bermurah hati dan suka bersedekah ini merupakan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifat pemurah baginda semakin lagi bertambah pada bulan Ramadan. Terdapat satu hadis yang menjelaskan bahawa uh, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempertingkatkan kemurahan hati baginda pada bulan Ramadan. ابن عباس رضي الله عنهما بركتا. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اجود الناس وكان اجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان يلقاه في كل ليله من رمضان فيدارسه القران فلرسول الله صلى الله عليه وسلم اجود بالخير من الريح المرسله. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan manusia yang paling pemurah dan baginda itu lebih pemurah lagi dalam bulan Ramadan ketika Jibril alaihi salam menemui baginda. Adapun Jibril alaihi salam menemui baginda pada setiap malam di bulan Ramadan. Lalu Jibril alaihi salam bertadarus al-Quran bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sememangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lebih pemurah dengan kebaikan daripada angin yang bertiup kencang iaitu baginda sangat cepat menghulurkan pemberian baginda kepada siapa sahaja tanpa pilih kasih. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Menurut Imam An-Nawawi rahimahullah, hadis ini merupakan anjuran kepada umat Islam supaya menanamkan sifat pemurah dan sentiasa mengamalkannya pada setiap masa. Dan sunat kita mempertingkatkannya lagi pada bulan Ramadhan bagi mencontohi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tambahan lagi, menurut Imam Ibnu Hajar Al haitami rahimahullah, bulan Ramadhan merupakan waktu yang paling afdal untuk bersedekah, terutama sekali pada 10 hari terakhir bulan Ramadhan. Selain sunat menyediakan makanan untuk orang yang berbuka uh, adalah afdal dan sunat bagi orang yang menyediakan makanan untuk orang berbuka puasa itu untuk ikut serta makan bersama mereka, sekalipun dia sendiri tidak berpuasa, kerana perbuatan tersebut menunjukkan sifat tawodoh dan lebih menyenangkan dan menggembirakan hati orang yang dijamu. Manakala orang yang dijamu pula sunat mendoakan orang yang menjamunya dengan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti berikut. Aftara 'indakum as wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat al -malaikah. Maksudnya orang-orang yang berpuasa telah berbuka di tempat kamu dan orang-orang yang baik bertakwa dan mentaati Allah telah makan makanan kamu dan para malaikat telah berdoa ke atas kamu dengan keberkatan, kebajikan dan pengampunan. Menurut Imam Ibn Raslan rahimahullah, bagi orang yang dijemput untuk berbuka, hendaklah dia tidak berbuka dengan makanan yang lain. Sekalipun waktu berbuka sudah masuk sebelum dia sampai ke tempat orang yang menjemputnya supaya orang yang menjemput itu mendapat kenjaran sebagaimana yang disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya hidangan atau makanan berbuka itu diberi atau dihantar kepadanya pula, maka hendaklah dia menerima pemberian tersebut dan berbuka dengannya bagi membantu orang yang memberi makanan berbuka itu mendapat ganjaran dan bagi menyampaikan hajatnya. Audha muslimin muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Demikian penjelasan mengenai anjuran dan kelebihan menyediakan makanan untuk orang berbuka puasa. Semoga dengan penjelasan itu tadi akan dapat memberi dorongan dan motivasi untuk kita sama-sama merebut peluang yang ada dengan memperbanyakkan amalan menyediakan makanan untuk orang berbuka puasa demi meraih ganjaran pahala yang berlipat kali ganda dan mendapatkan rahmat serta ridha Allah Subhanahu Wa Taala jua. Dari itu sekian sahaja dan untuk akhirnya saya sudahi dengan aku lu kauli hada wa astaghfirullah li walakum wa billahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli ala sayyidina على سيدنا إبراهيم